Rama, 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 Ayah, ah, ah, tega Baba di, Diksa, Degi, Om buku pene, oke, siapa di Rama Chandra Gi, ada apa di Krishna Chandra Gi, Sauri apa di Chandra Chuda Gi, Pamana Chuta Hanuman Gi, oke, Rama. Rama Rama, Rama Rama, Rama Rama, ibu beri cikok, melati ibu beri cikok, melati pare, Rama Rama, melati ibu beri, tiki beri, kayu melati ibu beri, ma Rama Rama, Rama Rama, Rama Rama, Rama Rama, Rama Rama, apa dendro, apa dendro. Ayah, ah, ah, tega tiko, Baba di, Diksa, Degi, Om buku pene, oke, ah, siapa di Rama Chandra Gi, ada apa di Krishna Chandra Gi, Sauri apa di Chandra Chuda Gi, Pamana Chuta Hanuman Gi, oke.